Peraturan baru yang lebih ketat dalam pelombongan bauksit akan diperkenal bagi memastikan aktiviti itu tidak lagi mendatangkan masalah atau mencemarkan alam sekitar. Menteri Besar Pahang, Datuk Seri Adnan Yaakob berkata, peraturan baru itu akan digubal hasil perbincangan dengan pihak dan agensi penguatkuasaan berkaitan isu bauksit. Agensi terlibat termasuk Pejabat Tanah dan Galian, Jabatan Alam Sekitar, Suruhanjaya Pengangkutan Awam Darat, Polis Diraja Malaysia dan Jabatan Pengangkutan Jalan. Saintis juga akan diminta memberikan cadangan. Untuk Sabah dan menerima keputusan yang terbuka, kita akan cari jalan yang terbaik untuk menjaga semua orang, semua pihak. Buat masa ini, tumpuan kerajaan, ekoran dari kenyataan yang berhormat menteri itu ialah untuk mencuci pelabuhan. Selepas itu, kita akan menentukan pula stockpile berpusat. Dan kemudian kita akan regulate, mana menyeragamkan, melaksanakan peraturan-peraturan undang-undang yang sedang dalam penambahbaikan. Semua jabatan telah pun menghantar syarat-syarat yang patut. Datuk Seri Adnan ditemui media selepas menghadiri Majlis Sambutan Maulidur Rasul peringkat daerah Bentong di Dewan Jubli Perak Sultan Haji Ahmad Shah.